Huh?
Пука. Ваня, пука. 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 Кура. Lana Lunda Ul. Atuk Alunda Lana. Lana Alunda Atuk. Tonda. Tonda. Ul. Ul. Thank you.
Lana. Ul. Tunda. Tunda. Lana. Oh. Lana. Panda. A tomb.
La. La! Huh? La! Atuk! Atuk! La! Nyapuk. Lana. Atuk alunda Lana. Nya. Lana alunda tonda. Mm. Tonda alunda Lana. Atuk. Tonda. Atuk. Oh,
Atuk. Tala. La. Lar. Tala. Gog. Gog. Gog Puka. Gog. Oh, Gog! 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 Lana. Ooh, ooh.
Gog. Atuk macha, atuk tanda. Cuda. Bobo. Bobo. Bobo? Oh. Oh.
Ахня! А, матча! Ой! Took. Ruck. Flock. Rock. Flock. Bork. Tata. Nuke. Ta. Bull. Bull, no. Food. Fit. Bull. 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 That's fire. Haraka. Haraka. Bobo. Friend. Foon.
Bobo. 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 Lunda. Love. Zug zug. All right. Fit. That's fire. Haraka. Bobo. Friend. Friend. Bobo. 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 Lunda. Love. Zug zug. All right. Zug zug. Ah.
Mama Chala. Thank you.
Thunder!
Oh.
Look. Atuk. Lar. Atuk. Kuda. Haraka. Haraka. Atuk. Lar. Haraka. Haraka. Atuk. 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 Lana, Lana. Atuk. Kuda. Lar. Atuk. Lar. Kuda. Lar. Kuda. Atuk. Atuk.
Raka. Tala, Kuda. Lana! Lana, Lana! Lana? Lana? Lana, Kuda. Lana, Nya. Lana. Glub, glub. Nya, Nya. Lana. Yeah.
간다. 더운다. 더운다. 라나? 탈라? 탈라. 오, 탈라. 우와, 탄다. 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 탄다.
Puka! Puka! Thank you.
We'll be right back.